Assalamualaikum. Okay, hari ini nak buat daging masak kicap. Saya gunakan daging batang pinang. Ini dalam setengah kilo lebih sikit. 5 ulas bawang merah, 5 ulas bawang putih. Saya hiris, saya mayang. 3 biji cili hijau yang besar, saya potong serong. Sebiji bawang besar, saya potong 6. Cili api dalam 10 hingga 12 biji. Biarkan sebiji je, tak payah dipotong. Kicap pekat, sos tiram, kicap ABC, garam dan kali ni saya nak letak sikit chili flakes nak bagi pedas-pedas sikit. Okey, tu je bahan-bahan untuk daging masak kicap. Okey. Okey, tadi bila minyak dah panas, saya dah tumiskan bawang putih, bawang merah dengan chili hijau. Okay, sekarang saya masukkan chili flakes dalam 3 sudu kecil. Kacau. Kacau rata-rata. Sekarang saya nak masukkan daging. Okey. Pakai chili flakes senang, tak payah nak tunggu lama untuk dia pecah minyak. Okey. Masukkan daging. Dan saya akan kacau rata-rata. Oops. Lepas saya kacau rata ni, saya akan tutup, letakkan cover dia, nak biarkan dia empuk. Okey, tak boleh buat sebelah tangan. Nanti sambung. Okey. Okey, lepas 10 minit, dia dah mendidih macam ni. Kita buka, check tengok. Okey. Kacau. So, air daging tu dah banyak keluar. Tak apa, biarkan. Sekarang nak masukkan dia punya perasa. Oyster sauce dalam 3 sudu besar. Okey, lebih kurang. Kicap pekat dalam 2 sudu besar. Okey. Kicap manis ABC dalam 2 sudu besar juga. 1 2. Okey. Lepas tu garam 1.5 sudu. So, saya akan gaul rata. Lepas tutup semula. Tutup semula kuali ini dan biar dia mendidih lagi. Nanti sambung. Okey. Okey, lepas lebih kurang 10 minit dalam keadaan macam tu. Kita buka. Tengok apa dah jadi. Okay, so, sekarang kuah dia dah makin pekat. Sebab dah letak apa? Oyster sauce tadi kan. So, dia memekatkan kuah. So, nanti mesti ada yang tanya, sis rebus dulu ke tak daging tu? So, jawapan dia, tak. Sebab ni adalah daging bahagian batang pinang. And dia lembut, so tak perlu nak rebus. Masak macam ni pun dia dah empuk. Okay, so last kali kita masukkan dua ni lah. Cili api dengan bawang besar. So, kacau rata-rata. Bagi masa sikit, 1 minit 2. Lepas tu boleh tutup api dah. Dah siap lah. Okey, saja nak biar bawang tu fresh. Okey, inilah dianya daging masak kicap. Okey.